Pemuda yang sesat di alam bunian. Di sebuah kampung terpencil yang dikelilingi hutan tebal, hiduplah seorang pemuda bernama Wahab. Wahab adalah seorang pemuda yang rajin dan baik hati, sentiasa membantu ibunya di rumah dan di kebun setelah kematian ayahnya beberapa tahun lalu. Kehidupan mereka sederhana namun penuh kebahagiaan. Suatu hari, ketika matahari mulai terbenam dan langit berwarna jingga, Wahab memutuskan untuk masuk ke hutan mencari kayu api. Hutan itu sudah lama menjadi sebahagian daripada hidup mereka. Ibunya selalu mengingatkan agar tidak masuk ke dalam hutan terlalu dalam, terutama ketika senja tiba, kerana ada cerita-cerita lama tentang makhluk gaib yang menghuni hutan tersebut. Namun, petang itu Wahab terasa terlalu yakin. Dia ingin mencari kayu yang terbaik untuk ibunya memasak. Dia masuk semakin dalam ke dalam hutan, mengabaikan petanda-petanda bahaya yang mula muncul. Suasana semakin gelap dan sunyi, hanya bunyi cengkerik yang kedengaran. Setelah sekian lama berjalan, Wahab tersedar bahawa dia sudah tersesat. Dia cuba mencari jalan pulang, namun setiap langkah yang diambil hanya membawanya lebih dalam ke dalam hutan. Peluh dingin mula mengalir di dahinya. Hutan yang tadinya kelihatan biasa kini mula berubah. Suara-suara aneh dan bayang-bayang yang bergerak di celah-celah pokok membuatkan jantungnya berdegup kencang. Tiba-tiba dia terlihat sebuah perkampungan kecil di kejauhan. Dengan harapan dapat meminta bantuan, Wahab segera menuju ke perkampungan tersebut. Ketika dia semakin mendekati, dia merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Perkampungan itu tampak seperti zaman dahulu kala, dengan rumah-rumah kayu yang kecil dan orang-orang berpakaian tradisional. Mereka tidak menyadari kehadirannya dan meneruskan aktiviti harian mereka seperti biasa. Wahab cuba untuk bertanya kepada seorang lelaki tua yang sedang duduk di beranda rumah. "Pak Cik, bolehkah Pak Cik tunjukkan jalan keluar dari hutan ini?" tanya Wahab. Lelaki tua itu hanya memandangnya dengan mata kosong sebelum menghilang secara tiba-tiba. Wahab terkejut dan mengundurkan diri. Dia mula menyadari bahawa perkampungan itu bukanlah perkampungan biasa. Dia cuba berlari keluar dari perkampungan itu, namun setiap langkahnya seolah-olah membawa dia kembali ke tempat yang sama. Hatinya semakin cemas. Dia mula mendengar suara-suara halus yang memanggil namanya. Suara-suara itu kedengaran semakin jelas, memanggil dengan nada lembut namun menyeramkan. Wahab mula merasakan tubuhnya lemah dan pandangannya kabur. Ketika dia terjatuh ke tanah, Wahab melihat seorang wanita cantik dengan pakaian tradisional yang mewah menghampirinya. Wanita itu tersenyum dengan senyuman yang menakutkan. "Selamat datang ke alam bunian, Wahab," kata wanita itu dengan suara yang lembut. "Kamu telah melanggar batasan dan kini menjadi milik kami." Wahab cuba untuk melawan, namun tubuhnya tidak mampu bergerak. Wanita itu menghulurkan tangannya dan Wahab merasakan dirinya terangkat dari tanah. Dia dibawa masuk ke dalam salah satu rumah di perkampungan itu. Di dalam rumah, Wahab melihat banyak lagi orang yang kelihatan seperti manusia biasa, namun wajah mereka kelihatan kosong dan mata mereka tidak bersinar. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan, dan bulan berganti tahun. Ibu Wahab tidak pernah berhenti mencari anaknya, namun dia tidak pernah kembali. Setiap petang ketika senja mulai turun, dia akan berdiri di pinggir hutan, berharap dapat melihat kelibat Wahab pulang. Di dalam alam bunian, masa berlalu dengan perlahan. Wahab tidak lagi merasakan tubuhnya. Dia menjadi salah satu penghuni perkampungan bunian, terperangkap dalam dunia yang tidak pernah dia fahami. Dia menyadari bahawa dia tidak akan dapat kembali ke dunia asalnya. Setiap hari, dia akan duduk di beranda rumah yang sama, memandang ke arah hutan dengan mata yang kosong, seperti lelaki tua yang dia temui pada hari pertama dia tiba di perkampungan itu. Suatu malam yang gelap, Wahab mendengar bunyi tapak kaki yang berat dan menggerunkan. Dia melihat seorang lelaki tua yang berambut putih dan berjanggut panjang berdiri di hadapannya. "Kamu tidak sepatutnya berada di sini, Wahab," kata lelaki tua itu dengan suara yang dalam dan serak. "Kamu harus mencari jalan keluar sebelum terlambat." Wahab terkejut dan cuba untuk bertanya, namun lelaki tua itu menghilang dalam sekelip mata. Semangat Wahab kembali membara. Dia mula mencari jalan keluar dari perkampungan itu, mengikuti petunjuk-petunjuk yang diberikan oleh lelaki tua tersebut. Namun, setiap kali dia hampir menemui jalan keluar, dia akan kembali ke tempat yang sama. Pada suatu hari, Wahab terdengar suara tangisan yang sayu. Dia mengikuti suara tersebut sehingga tiba di sebuah rumah yang kelihatan lebih besar dan megah daripada yang lain. Di dalam rumah itu,
Dia melihat seorang wanita cantik dengan pakaian tradisional yang mewah sedang menangis. Wajahnya penuh dengan kesedihan. "Siapa kamu?" tanya Wahab dengan hati-hati. Wanita itu mengangkat wajahnya dan memandang Wahab dengan mata yang penuh air mata. "Aku adalah putri Bunian yang dihukum oleh ayahku kerana jatuh cinta dengan manusia," kata wanita itu. "Aku dihukum untuk menjaga perkampungan ini dan tidak akan bebas sehingga ada manusia yang berjaya melarikan diri." Wahab terdiam sejenak. Dia mula memahami mengapa dia dan orang-orang lain terperangkap di perkampungan itu. "Bagaimana aku boleh keluar dari sini?" tanya Wahab. Putri Bunian itu menghulurkan tangannya dan memberikan Wahab sebuah gelang emas. "Gelang ini akan membantumu menemukan jalan keluar, namun kamu harus berhati-hati. Alam Bunian penuh dengan bahaya dan makhluk yang tidak ingin kamu pergi," kata Putri Bunian itu. Dengan semangat yang baru, Wahab memakai gelang tersebut dan mula mencari jalan keluar. Gelang emas itu memancarkan cahaya lembut yang menerangi jalannya. Namun, perjalanan keluar dari alam Bunian tidaklah mudah. Wahab terpaksa berhadapan dengan makhluk-makhluk aneh dan menyeramkan yang cuba menghalangnya. Pada suatu ketika, Wahab terjumpa sekumpulan makhluk berwajah menyeramkan dengan tubuh yang besar dan berbulu lebat. Mereka mengelilingi Wahab dan mengeluarkan suara menggeram yang menakutkan. Wahab merasakan ketakutan yang amat sangat, namun dia tetap berusaha untuk melawan. Dia mengangkat gelang emas itu dan cahaya yang dipancarkan semakin terang, sehingga makhluk-makhluk tersebut mengundurkan diri dengan bunyi jeritan yang mengerikan. Wahab meneruskan perjalanannya dengan penuh waspada. Dia mula merasakan bahwa setiap langkahnya semakin dunia asalnya. Namun, dia masih perlu berhadapan dengan cabaran terakhir. Dia tiba di sebuah sungai besar yang memisahkan alam Bunian dengan dunia manusia. Di tepi sungai itu, dia melihat bayangan-bayangan hitam yang bergerak dengan pantas. Dengan tekad yang kuat, Wahab melah ke dalam sungai itu. Airnya dingin dan deras, seolah-olah cuba menariknya kembali ke dalam alam Bunian. Namun, gelang emas itu memberikan Wahab kekuatan untuk terus melangkah. Bayangan-bayangan hitam itu mula menyerang, cuba menarik Wahab ke dalam kegelapan. Wahab merasakan tubuhnya ditarik dan ditarik, namun dia tetap berusaha untuk melawan. Akhirnya Wahab berhasil sampai ke tebing seberang. Dia merasa tubuhnya ringan dan pandangannya semakin jelas. Dia melihat hutan yang biasa, namun dengan suasana yang lebih terang dan menenangkan. Wahab tersenyum, menyadari bahwa dia telah berjaya melarikan diri dari alam Bunian. Dia berlari pulang ke kampungnya dengan penuh kegembiraan. Ibu Wahab yang sedang berdiri di pinggir hutan terkejut melihat kelibat anaknya yang telah lama hilang. Mereka berpelukan dengan penuh air mata kegembiraan. Wahab menceritakan segala-galanya kepada ibunya dan penduduk kampung. Mereka semua terkejut dan merasa bersyukur kerana Wahab telah kembali dengan selamat. Namun Wahab tahu bahawa rahsia alam Bunian tetap harus dijaga. Dia berjanji untuk tidak lagi memasuki hutan itu dan mengingatkan penduduk kampung agar berhati-hati. Hutan itu tetap berdiri teguh, menyimpan rahsia yang tidak pernah terungkap, sementara dunia manusia terus bergerak tanpa mengetahui sepenuhnya apa yang tersembunyi di dalamnya. Wahab menjalani kehidupan yang bahagia bersama ibunya, namun dia tidak pernah melupakan pengalaman menakutkan dan menyeramkan yang dialaminya di alam Bunian.